Ahli keluarga lima pemancing yang dilaporkan hilang pada 1 Oktober lalu merayu kepada agensi-agensi terlibat supaya meneruskan operasi mencari dan menyelamat SAR. Operasi SAR ditangguhkan selepas tiada sebarang petunjuk baharu ditemui. Salah seorang ibu mangsa, Vicky Lim, berkata keluarganya tidak berputus asa dan berharap anak lelakinya itu kembali ke pangkuan keluarga. Dalam pada itu, pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sarawak, Laksamana Pertama Maritim Zain Azman Mat Yunus dalam reaksi segeranya memaklumkan operasi SAR yang dijalankan telah dilanjutkan sehingga 16 Oktober 2021 namun masih tiada petunjuk baharu yang membawa kepada penemuan mangsa. APMM juga bekerjasama dengan Badan SAR Nasional Basarnas dan Badan Keamanan Laut Bakamla Indonesia bagi meneruskan operasi berkenaan. Dalam kejadian 1 Oktober lalu, bot yang membawa 5 pemancing termasuk seorang tekong dilaporkan hilang di perairan Karang Berumput sehingga ketukun bes 9.3 batu nautika dari Sentubong. Bot tersebut dijadualkan kembali ke jeti pada 2 Oktober namun gagal dikesan. Susulan itu, operasi SAR bagi mencari mangsa terlibat digerakkan pada 3 Oktober lepas. Pantai Trombol mampu menjadi destinasi wajib dikunjungi di Sarawak sekiranya mempunyai kemudahan yang lengkap. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, pantai tersebut berpotensi menjadi daya tarikan Sarawak khususnya kepada pelancong domestik. Jelasnya, Kementerian Pelancongan Peringkat Persekutuan dan Negeri perlu bekerjasama untuk terus memperkenal dan menaik taraf prasarana di pantai tersebut. Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Dato' Julaihi Narawi menyatakan kebimbangan mengenai kelewatan kerja-kerja membaik pulih dan menaik taraf 2 jalan sepanjang jalan pesisir di Sadong Jaya. Menurutnya, faktor utama kelewatan berkenaan disebabkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan kelulusan yang lambat dari agensi kerajaan. Antara yang terkesan adalah projek jalan PA2 Kota Semarahan Sadong Jaya, Seksyen 2 dan Seksyen 3 dan jalan PA3 Sadong Jaya Sungai Buloh. Semak semula, penyiapan kerja membaik pulih dan menaik taraf projek untuk PA2 sepanjang 11.233 km akan dilaksanakan pada 16 April 2022. Sementara PA3 sepanjang 8.175 km pada 14 Disember 2021. Kedua-dua jalan akan dinaik taraf dengan standard jenis JKR R3. Polis sedang memburu seorang suspek lelaki yang disyaki terlibat dalam kes samun bersenjata di sebuah kedai 24 jam di Jalan Lau King Ho Sibu pada awal pagi Selasa. Timbalan Ketua Polis Daerah Sibu, Superintendent Colin Babat berkata, kejadian berlaku semasa juruwang wanita berusia 28 tahun itu baru memulakan rutin kerjanya apabila seorang lelaki muncul di premis kedai pada jam sekitar 5.55 pagi. Menurut Colin, pengadu yang ketakutan tidak melihat jenis kenderaan yang digunakan suspek untuk melarikan diri. Pengadu terus memaklumkan kepada penyelia sejurus selepas kejadian dan bertindak menutup semula kedai dan masuk ke dalam kereta sehingga penyelia kedai tiba 15 minit kemudian. Hujannya, kes disiasat mengikut Seksyen 392 dan 397 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 14 tahun, denda dan sebatan jika sabit kesalahan. Agensi Meteorologi Jepun JMA mengeluarkan amaran tahap 3 susulan letusan Gunung Aso, Gunung Berapi aktif kira-kira jam 11.43 pagi Rabu. Susulan itu, orang ramai diingatkan supaya tidak menghampiri kawasan itu. Gunung Aso terletak di Pulau Kyushu dengan ketinggian 1,592 meter dari paras laut kali terakhir meletus pada Julai 2019. Menurut JMA, amaran tahap 3 yang dikeluarkan meliputi Bandar Aso, Takamori dan perkampungan Minami Aso. Setakat ini, tiada laporan mengenai korban atau kerosakan besar di destinasi pelancongan yang popular. Susulan kepulan asap tebal terbentuk.
JMA turut memberi amaran mengenai kemungkinan batu besar melayang ke udara dalam radius sekitar 1 km dari kawah Nakadake gunung itu. Berdasarkan laporan terkini, debu dan asap putih kelihatan di puncak gunung dan boleh dikesan di bandar-bandar berdekatan sehingga lewat petang ini. Untuk rekod, tahap amaran paling tinggi ialah pada skala 5.